Kau kacau dia dengan tu. Tak ingat jalan lah. Haa, oh, sini. What the hell? Top 4 last operator standing. Op 4 eliminated. Aja yuk. What the heck? What the heck is this? 5 seconds to insertion. Heading to Roxy. Protect the biohazard container at all costs. Flying welcome. Door secured! Deploying camera. Barricade deployed! Ready for company. Kau tengok budak agent ni. Changing mags. Oh, grenade. Oh, shit. Oh, injured belakang. Belakang. What the lord of the ring? Mama belakang lubang aja kau. Kat atas ada orang ni tangga ni. Oh man. Oh man. Ai. Tu belakang tu dia buka tu. Mati. Kau jaga belakang mah. Kau seram ni mah. Sabar ya lah. Woi mak, eh tak kono pula shotgun ini. Ada orang lah belakang ni. All friendlies have been neutralized. Terkejut aku. Ini dinamakan economy. Bila pakai 4000 DPI ni rasa pelik pula mana tu ni. 4000 tidak ke laju. Find the biohazard container location. Garah ya. Eh, garah buat teh. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion.
Location of biohazard container unknown. Clear to engage. Oh, ni Kobe sudah. Target detected. Second floor. Ada kapkan, ada kapkan. Kobe, Kobe, I want to Kobe. Alamak. Jom menatang bongok tu pula. What the fuck? Apa lah tiba-tiba frame rate aku ni teruk benar. Masa aku berlari siap. Ish, what the fuck is this? Tunggu tujuh saat. Oh mah, kat kanan, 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 kanan. Op 4 last stop standing. Mas. Secure the biohazard container. You have found the biohazard container. Proceed to its location. Nice, nice, Roger, nice. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Free fire, bitches. Aku masuk tadi tu dua orang punya kapkan tepi dia ke depan. Siuk tu. Baik kapkan tak tembak aku. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Time for some serious protection. Op 4 drone located the biohazard container. Down to 10 seconds. Jammer ready to activate. Boarding the door! Down 5 seconds. Aduh, marah siapa orang tu.
Op 4 has located the biohazard container. Lu tak masih ke atas lah. Aduh, baru letak C4 itu. Masuk. Yeah. Chill. Ada lagi ke atas. Ah, boleh tekan. Yeah. One op 4 remaining. Nice. Reload. Kalau mau, aku tak biar masuk. Op 4 eliminated. Mission successful. Gila kau ni tak kena. Siap betul lah. Ma, mic kau ada ke? Sonyap ke? Aku selalu silap tau. Aku mute-mute lepas tu aku cakap sorang-sorang. Padahal aku mute. Aku mute kejap je tau. Nak buka balik dia tak ingat. Sampailah orang notice me sampai. Aku dah bercakap, oh cantik, sorang-sorang. Yes, by the man itu high agent dari tadi pahal. Cepat sebut. Tak ada layan ni awak ya. Alah roll back sentai. Atas. Nak kompetai kan ni? Dapat aku tembak drone tak pernah kena dia orang ni tembak gitu. Kau tengok agent ni bukan pakai sangat pun drone. Mana? Memang agent. Orang dapat kan. Main-main dia bawa. 10 seconds to insertion. 5 seconds. Straight lah. Biohazard container location unknown. Mana eh? The biohazard container. Atas. Sebab tadi ke? Kiri atau kanan? Dekat console office ataupun yang belah sana?
Mampul. Oh, yang melau. Scanning for electronics. Reloading. The fuck? Ada orang ah. Ada. Belah sana ada orang. Swapping mags. Ada geng ah. Siapa tu? Smoke. Mute. Semua kriminal. Go. Kau kacau dia dengan tu. Tak ingat jalan lah. Haa, sini. What the hell? Top 4 last operator standing. Top 4 eliminated. Aja, you. You suck it up. I'm Max. Tinggi betul pinggul.